Percutianku ke Sabah sememangnya amat mengujakan. Kali pertama melihat menara jam Atkinson, aku terpesona. Menara yang diperbuat daripada kayu merbau dan berketinggian 157 meter itu mempunyai reka bentuk yang cukup menarik. Berdasarkan catatan sejarah, menara itu mula dibina pada tahun 1902 dan siap pada tahun 1905. Tujuan asal menara itu dibina adalah untuk memperingati pegawai daerah Kota Kinabalu yang pertama, iaitu Francis George Atkinson yang meninggal dunia kerana demam malaria. Tidak lengkap rasanya percutianku ini jika tidak menikmati sajian makanan tradisi yang enak. Antara makanan yang memikat seleraku ialah ambuyat. Sudah lama aku mendengar nama makanan tradisi kaum Bisaya ini, namun baru kini aku berpeluang merasainya. Ambuyat berwarna putih cair dan teksturnya seperti gam. Enak sungguh hidangan ini apabila dimakan bersama-sama dengan pelbagai jenis kuah seperti kuah kari, kuah ikan rebus dan kuah tempoyak. Makanan yang diperbuat daripada sagu rumbia ini merupakan hidangan wajib ketika kenduri perkahwinan dan hari keramaian kaum Bisaya. Pada hari kedua aku di Sabah, aku telah dipelawa oleh rakanku menyaksikan suatu persembahan kebudayaan. Seperti orang mengantuk disorongkan bantal, aku tidak melepaskan peluang itu. Bertempat di sebuah astaka terbuka, pelbagai tarian kebudayaan dipersembahkan. Satu daripadanya ialah tarian Semazau. Tarian Semazau merupakan tarian tradisional kaum Kadazan Dusun. Para penarinya terdiri daripada kaum lelaki dan perempuan. Mereka memakai pakaian serba hitam yang dihiasi dengan corak-corak menarik menggunakan benang berwarna emas. Para penari mempersembahkan tarian ini mengikut rentak pukulan gong. Sejenis alat muzik tradisional iaitu sompotan turut mengiringi persembahan tersebut. Sompotan ialah sejenis alat muzik tiupan yang diperbuat daripada labu kering dan paip buluh. Bentuknya agak unik dan alunan muziknya begitu mengasyikkan. Wah, seronok sungguh percutianku ini. Rakaman perjalananku ini tidak akan terhenti di sini. Banyak lagi khazanah warisan budaya masih belum kuterokai.